Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami dari kumpulan 2 akan membincangkan tentang kajian kes ini yang bertajuk kes rasuah Dr. Muhammad Khirtoyo. Baiklah, ini adalah ahli-ahli kumpulan 2 yang akan membentangkan kajian kes ini. Untuk bahagian ini, saya ingin menerangkan latar belakang tokoh ini dari sudut perjalanan kepimpinan dan pengaruh beliau dalam pentadbiran negeri. Dr. Muhammad Hir Toyo sering dikaitkan sebagai pemimpin yang muncul daripada latar profesional yang membawa pendekatan tersusun dan berorientasikan pengurusan dalam pentadbiran kepimpinannya banyak menekankan aspek perancangan, pembangunan fizikal dan imej negeri Selangor sebagai negeri maju. Selain itu, beliau juga dilihat sebagai tokoh yang memberi ruang kepada golongan muda dalam kepimpinan selari dengan kedudukannya yang pernah aktif dalam sayap pemuda. Hal ini menunjukkan bagaimana pengalaman awal dalam organisasi politik membentuk gaya kepimpinannya yang lebih tegas dan berstruktur secara keseluruhannya, latar belakang beliau memperlihatkan bagaimana gabungan pendidikan profesional dan pengalaman politik mampu membentuk seorang pemimpin negeri yang berpengaruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi pengenalan dan latar belakang Dr. Muhammad Toyo yang seterusnya adalah Walaupun dikenali sebagai pemimpin yang dinamik, kerjaya politik beliau berakhir dengan kontroversi undang-undang yang serius apabila pada tahun 2011 beliau telah disabitkan atas kes rasuah menyebabkan pembelian hal tanah di bawah nilai pasaran. Sabitan tersebut membawa kepada hukuman penjara 12 bulan serta pembatalan gelaran datuk sekaligus menjejaskan reputasi politiknya. Kes ini menanjurkan isu takbir urus dan integriti dalam politik Malaysia serta menjadi peringatan tentang implikasi rasuah terhadap pegawai awam. Kronologi kes Dr. Sri Dr. Muhammad Sartoyo Pada tahun 2007 Beliau telah didakwa menyalahgunakan kuasanya Sebagai Menteri Besar Selangor pada ketika itu Beliau telah membeli tanah berupa sebuah rumah Dan buat tanah lot di Alam Dengan harga 3.5 juta Sedangkan Nilai pasaran pada ketika itu ialah 6.5 juta Urus niaga ini melibatkan Samsudin Hayroni dan dipercayai berlaku kerana pengaruh jawatan yang disandang oleh beliau pada ketika itu. Jadi kali ini saya akan meneruskan dengan bahagian saya iaitu kronologi kes saya. Pada tahun 2010, Datuk Seri Kir Toyo telah pun telah pun didakwa di Mahkamah Syah Alam. Secara rasminya di bawah Kanun Kesesaan 165. Pada tahun 2011, perbicaraan berakhir dengan Mahkamah Tinggi Syahlam mensabitkan Datuk Datuk Dr. Syed Tuyul bersalah kerana menyalahgunakan kedudukannya untuk mendapatkan harga tanah yang lebih rendah. Beliau dijatuhkan hukuman penjara selama 12 bulan yang dianggap separuh daripada hukuman maksimum serta penyitaan hartanah yang terlibat dalam transaksi tersebut. Pada tambahan 2011 pula, rayuan, rayuan telah pun dikemukakan oleh Datuk Seri Kirtoyo. Tetapi, Mahkamah Tinggi tetap mengekalkan hukuman asal kepada beliau. Pada tahun 2015 pula, Mahkamah Persekutuan Malaysia mengekalkan pensabitan dan hukuman penjara 12 bulan terhadap beliau dan pada akhirnya pada tahun 2016, Datuk Seri Dr. Muhammad Khair Toyo menyelesaikan setengahnya hukuman penjara selama 12 bulan yang dikenakan ke atasnya. Dengan tamatnya hukuman tersebut, kes ini dianggap selesai sepenuhnya dari sudut undang-undang, sekaligus menutup keseluruhan proses perbicaraan dan pelaksanaan hukuman. Kes kejatuhan Dr. Muhammad Khair Toyo berpunca daripada penyalahgunaan kehidupan beliau sebagai penjawab awam untuk kepentingan peribadi. Isu utama melibatkan pemilihan dua luar tanah dan sebuah banglo mewah berkonsep Bali di Sesyen 7 Shah Alam. Beliau telah mendesak pemilik asal Syamsuddin Haironi untuk menjual hartanah tersebut pada harga RM3.5 juta. Walaupun nilai pasaran sebenar dianggarkan mencecah RM6.5 juta, Syamsuddin terpaksa bersetuju dengan harga rendah tersebut kerana merasa tertekan dan bimbang projek-projek pembinaan yang di Selangor akan terjejas. Memandangkan Dr. Khair Toyo memegang kuasa penuh sebagai Menteri Besar ketika itu. Selain isu harga hartanah, Dr. Hirtoyo juga terlibat dalam skandal pembelian wang tunai berjumlah RM1.5 juta ringgit secara berperingkat kepada kontraktor pengubahsuaian Nasir Ismail tanpa sebarang reksit atau bukti pembayaran yang sah. Rentetan daripada itu, mahkamah mensabitkan beliau bersalah kerana mendapatkan barangan berharga dengan balasan yang tidak mencukupi daripada individu yang mempunyai hubungan kerja rasmi dengan beliau kes ini kekal sebagai peringatan penting dalam sejarah Malaysia tentang kesan buruk penyalahgunaan kuasa dan pelanggaran integriti oleh pemimpin tertinggi. Seterusnya, kita lihat kepada kesan kes ini terhadap individu yang terlibat iaitu Dr. Kitoyo sendiri. Impak yang paling ketara adalah kejatuhan reputasi dan kehilangan aset beliau, sebitan hukuman penjara selama 12 bulan serta pelucutan hak harta mewah bukan sekadar hukuman fizikal tetapi ia telah meruntuhkan imej beliau sebagai tokoh politik berwibawa. Kini, nama beliau lebih dikenali sebagai simbol kegagalan integriti di mana segala jasa pembangunan yang pernah dilakukan dahulu telah dibayangi oleh jenayah salah guna kuasa ini. Kes berprofil tinggi ini meninggalkan impak yang mendalam terhadap landscape politik dan sosial. Malaysia melalui dua sudut utama. Kedua, kesan terhadap politik iaitu tuntutan reformasi. Kes ini menggoncang kepercayaan rakyat terhadap kepimpinan tertinggi, lalu mencetuskan gelombang desakan terhadap pembaharuan politik. Kesannya, wujud kesedaran awam yang lebih tinggi untuk menuntut ketelusan, ini membawa kepada pengukuhan peranan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan pelaksanaan dasar pengisytiharan harta bagi memastikan akauntabiliti setiap pemimpin pada masa hadapan. Okey, baik. Kita akan ke cadangan dan cara atasi masalah. Baik, cadangan yang pertama adalah penguatkuasaan undang-undang mestilah dilakukan dengan tegas oleh pihak berkuasa dan cara atasinya adalah hukuman yang berat mestilah dilaksanakan tanpa memilih kasih sama ada orang biasa mahupun pemimpin baik badan penguatkuasa SPRM juga perlu bebas daripada campur tangan dalam penjatuhan hukuman kepada pihak yang tertuduh Okey, cadangan yang kedua adalah sifat ketelusan mestilah ditanam dalam setiap pemimpin. Dan cara atasinya adalah dia kita mestilah mewajibkan pemimpin mengisytiharkan aset dan kekayaan secara telus dan berkala. Baiklah, cadangan dan cara atasi masalah yang seterusnya adalah yang ketiga, pemantauan dan audit berkala mestilah dilakukan oleh pihak berkuasa mewajibkan semakan gaya hidup seseorang pemimpin iaitu lifestyle audit serta audit kewangan pemimpin tersebut secara berkala yang keempat pendidikan etika dan juga berintegriti menerapkan nilai, nilai amanah jujur dan ikhlas serta menerapkan latihan etika juga integriti kepada semua Penjawat awam dan ahli politik dan yang terakhir yang kelima peranan media dan masyarakat media bebas melaporkan salah laku tanpa sebarang tekanan serta masyarakat juga digalakkan melaporkan segala bentuk tingkah laku rasuah kerana mereka akan jadi Daripada kes Dr. Syir Muhammad terdapat tiga pengadaran yang penting kepada sistem pentadbiran dan kepimpinan di Malaysia. Yang pertama ialah kedaulatan institusi kehakiman. Kis ini membuktikan bahawa sistem kehakiman negara berfungsi secara bebas tanpa campur tangan politik. Keputusan mahkamah dibuat berdasarkan bukti yang kukuh sekaligus mengukurkan keyakinan rakyat terhadap kedaulatan undang-undang. Yang kedua ialah amanah dan tanggungjawab penjawat awam. Seorang pemimpin wajib memegang amanah dan menjalankan tugas. Kis ini menegaskan. Bahawa jawatan dan puasa tidak boleh disalahgunakan untuk kepentingan diri dan keluarga. Serta, setiap penjawat awam perlu mengelakkan sebarang konflik yang berkait dengan kepentingan diri dan keluarga. Yang ketiga ialah kepentingan keterusan dan bukti. Usaha membantah rasuah hanya berkesan melalui pentadbiran telus. Kepimpinan yang berintegriti dan bukti yang pahit tanpa elemen ini, keutuhan tak urus negara akan tercicas. Kesimpulannya, kes rasuah melibatkan Dr. Hirtoyo menunjukkan wujudnya penyalahgunaan kuasa serta kelemahan dalam mekanisme perkhidmatan kerajaan dan juga pengaturan etika. Mahkamah Persekutuan telah menjatuhkan hukuman penjara dan perintah rujuk hak yang membuktikan sistem kehakiman memerangi rasuah. Kes ini menekankan pentingnya integriti, Keterusan dan juga ekonomi. Disability dalam sektor awam serta keperluan pemeriksaan kod etika, latihan anti dan juga pematuhan undang-undang. Oleh itu, semua penjawab awam perlu menjadikan kes ini sebagai pengajaran agar amanah yang diberikan dilaksanakan dengan penuh tanggungjawab bagi memastikan tak diurus negara yang bersih dan berwibawa. Usaha ini amat penting bagi mencegah kes umpama pada masa hadapan serta dapat mengekalkan kepercayaan rakyat terhadap tatbiran negara untuk maklumat semua ini adalah contoh-contoh gambar yang menjadi bahan rujukan kami baiklah sekian terima kasih